Kita ke berita berikutnya. Dua lelaki warga Singapura menggunakan bot rekreasi bagi mengaburi mata pihak berkuasa semasa membawa ubat batuk yang dipercayai untuk dijadikan dadah. Bagaimanapun, taktik itu terbongkar selepas pasukan Polis Marin PPM Wilayah 2 melakukan pemeriksaan ke atas bot berkenaan di sebuah jeti di Masai, Johor pada pukul 6 petang kemarin. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, Asisten Komisioner Raub Selamat memaklumkan suspek berusia 45 dan 50 tahun menggunakan bot rekreasi milik salah seorang suspek yang didaftarkan di Singapura. Menurutnya, dalam serbuan berkenaan, pihak polis merampas 5 tong yang mengandungi cecair hitam berjumlah 130 liter disyaki ubat batuk bernilai RM75,150 yang diletakkan di tempat penyimpanan ikan dan ditutup dengan alat menangkap ikan. Tambahnya, modus operandi kumpulan itu adalah menjadi transporter, iaitu mengambil bekalan dari pembekal dan menghantar ke pasaran luar negara. Hasil ujian saringan air kencing mendapati salah seorang daripada suspek positif dadah. Turut dirampas dalam serbuan sebuah bot fiber, sebuah enjin dan 4 buah telefon dianggarkan nilai keseluruhan berjumlah RM465,150 dan kedua-dua suspek ditahan reman 4 hari hingga 7 Disember bagi membantu siasatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 9-1 dan Seksyen 30-3 Akta Racun 1952. Sabit kesalahan boleh dikenakan hukuman penjara maksimum 5 tahun atau denda tidak melebihi RM100,000 atau kedua-duanya sekali.